Assalamualaikum and hi guys and hi apa semua. Okey, kali ni kita nak buat video untuk Fiza nak try untuk first time nak buat mutabak iaitu makanan kegemaran Fiza. Okey, kita nak challenge dia Fiza untuk buat makanan kegemaran Fiza jadi ke tak jadi. Okey, jom kita mulakan sekarang nak buat mutabak daging. Okey, jom. Okey, untuk langkah yang pertama Fiza nak potong dulu bahan bahan dia. Okey. Fiza akan potong daun bawang, lepas tu bawang besar, lepas tu bawang putih. Nanti kentang kita nak dadu-dadukan. Okey, jom. Bahan-bahan dah Fiza secak ya, buat dadu. Okey, buah kentang, bawang besar, bawang putih, daun bawang, lepas tu daging cincang 20 gram lah untuk bawang. Okey, jom kita mulakan masak. Dah siap goreng tabak. Okey, satu yang kita dah siap goreng bagi masak semua. Satu lagi yang kita dah bagi masak separuh masak untuk defrozenkan. Okay, yang ni untuk buka masa. Okay, yang ni kita tengok dalam dia dah potong. Okey. Dalam dia berjusi. Okay, sebab kita buat juicy tu sebab tak mau bagi kering sangat macam tabak biasa tu sebab kita tak buat kuah dia, kuah merah tu untuk cecah dia. Jadi kita buatlah berjusi. Nampak macam lebih ni lah, macam roti john lah sikit lah kan mutabak ni. Ok, lepas tu yang ni pula. Ok, yang ni separuh masak. Ok, okay, nampak kuah kari dia macam terkelok-kelok sikit. Ok, yang ni kita nak frozen kan untuk makan untuk buka puasa yang untuk hari yang akan datang. Ok, yang boleh buat lah kat rumah sebab senang je nak buat. Kalau kita nak beli time waktu sekarang ni
Kita nak kena buat atuk lah panjang. Jadi senang je, buat je kat rumah sebab mudah. Beli je kulit popiah. Jadi dah boleh buat. Okay. Dan okay, yang ni challenge untuk makanan kegemaran pizza dah. Okay, dah done. Okay. Okay, terima kasih kepada hangpa kerana menonton video pizza. Hangpa boleh komen, share, like dan subscribe. Okay, bye. Selamat puasa.